Orang ngangau kaku bob, mayang aku bebelah pinang. Di hamat ngangau kurang. Tu ajak cara ya. Siti simpul sari sebedau belah pinang. Kenjong berita sobok 4 hari ngenak perahu. Nanti nak 3 hari jalan kaki. 2 jam pak jalan luar. Dia tu, ni boleh nak simpul lagi. Dia tu, kalau korang belah pinang, nak telefon aja. SMS aja, boleh lah. Dia tu, aku belajar nancang mitai. Tu, nak menemu tenya.